ruang untuk pencerobohan oleh pihak-pihak lain. Dan baru-baru ini, pihak berkuasa Indonesia juga telah berjaya menangkap satu kapal, bukan bot, satu kapal besar daripada negara China yang pernah diburu oleh pihak keselamatan Amerika Selatan di Chile, Venezuela dan sebagainya, tetapi tidak berjaya ditangkap di perairan Amerika Selatan. Tetapi dengan kegigihan dan kesungguhan ya, pihak berkuasa keselamatan Indonesia, mereka telah berjaya menangkap sebuah kapal besar daripada negara China yang sama. Dan ini menunjukkan sekali lagi bagaimana dengan kesungguhan dan kegigihan pihak berkuasa, masalah ini boleh diatasi. Bayangkan Indonesia dengan beratus pulau-pulau kecil mereka boleh mengatasi masalah ini. Tidak ada sebabnya pihak berkuasa keselamatan kita tidak boleh menjamin keselamatan rakyat kita. Inilah satu perkara yang kita ingin tarikan di sini, di mana keselamatan boleh ya dijamin atau diberi lebih jaminan yang kuat di darat atau tanah besar. Tidak ada sebabnya pihak dan rakyat kita yang berada di laut, yang merisikokan nyawa mereka mencari mata pencarian, tidak diberi perlindungan yang sama. Ya. Kita rasa sudah sampainya waktunya kerajaan memberi ya, penekanan dan juga tumpuan kepada isu yang telah lama diabaikan oleh berbagai-bagai agensi dan juga beberapa menteri sebelum pada ini. Baik, Tunggu Besi, saya nak balik sedikit tentang commercial crime. Ya. Commercial crime adalah satu isu yang juga kita perlu diberi perhatian kerana ini merupakan satu bidang yang boleh menentukan keyakinan negara luar antarabangsa tetap kepada Malaysia sebagai satu destinasi pelaburan, dan ini adalah satu perkara yang perlu kita beri keyakinan pada komiti antarabangsa. Dan di antara isu-isu yang telah dibuat siasatan di bawah ya, siasatan komersial ini adalah termasuk isu 1MDB, di mana banyak siasatan telah dilakukan oleh pihak kuat kuasa atau pihak kewangan antarabangsa termasuk daripada Switzerland dan juga Singapura. Ini merupakan dua negara yang merupakan pusat kewangan utama, di mana commercial crime merupakan satu daripada keutamaan yang diberi oleh pihak berkuasa. Dan kita minta di sini supaya pihak kerajaan memberi tumpuan yang sama. Kalau kerajaan ya, Switzerland dan juga Singapura mengambil berat telah menjalankan siasatan yang kita terperinci yang bersungguh-sungguh untuk mengatasi masalah yang berkaitan dengan isu 1MDB ini, kenapakah kita masih lagi tidak memberi penekanan dan fokus yang sama? Sekurang-kurangnya adalah pendakwaan dan juga pergerakan dalam siasatan ini, tetapi sehingga hari ini kemajuan tidak dapat kita lihat, dan ini telah menimbulkan banyak ya, keraguan bukan hanya daripada pihak pelabur tempatan tetapi antarabangsa. Dan kalaulah kita ingin ya, melihat kemakmuran dan juga kepercayaan kepada kesungguhan untuk mengatasi commercial crime, perlulah tindakan yang sepatutnya diambil. Dan inilah ya, di antara perkara yang kita minta kerajaan memberi penumpuan supaya kalau negara luar boleh memberi satu penekanan tentang isu yang berasal daripada negara kita, kenapa kita tidak memberi tumpuan dan tekanan yang sama. Itulah apa yang saya ingin tarikan, dan saya harap pihak berkenaan akan dapat memberi penekanan atas dua isu ini, iaitu keselamatan rakyat Malaysia di laut besar yang terbuka, kerana mereka juga berhak untuk diberi perlindungan, dan juga dari segi commercial crime, kerana walaupun ini mungkin tidak ya, melibatkan keselamatan nyawa, tetapi ia merupakan satu perkara yang amat penting untuk survival Malaysia sebagai destinasi pelaburan. Siang, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, saya bagi Syah Alam dulu.